boleh pula tumpah ramah kan. Sebab ada sikit-sikit kan dia cakap orang Melayu. Kau ingatkan buat apa ni? Sampai terbetul tau. Betul dia kata tadi kalau nak jimat dia pun. Tapi kalau tukar pun tak pun juga sebab dia dah lama. Tapi sekarang kita test tengok ada lagi start tak?